Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umur dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan untuk kita sama-sama dalam pengajian kita Kitab Syama'il Muhammadiyah untuk kita menyambung kembali dalam malam ini, iaitu Senin malam Selasa di Masjid Sultan Singapura lepas maghrib. Tuan-tuan dan puan-puan semua apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman dan Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah sekalian, dalam pelajaran kitab Syama'il Muhammadiyah pada pelajaran yang lepas, kita sudah memasuki dalam bab kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kita telah membicarakan daripada hadis-hadis mengenai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menghadapi kewafatan baginda. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam umurnya selama 63 tahun. 40 tahun umurnya mendapat wahyu, 13 tahun Nabi menjalankan dakwah di kota Mekah dan 10 tahun di kota Madinah Munawwarah, dan kembalinya kepada Allah Ta'ala umur 63 tahun pada hari Isnin bulan Rabiul Awal. Ya, para jemaah sekalian, dalam pelajaran kita lepas, kita telah mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu menghadapi sakratul maut, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang rasa kesakitan. Kesakitan itu adalah merupakan daripada kesan racun yang termakan sewaktu peperangan Khaybar. Peperangan Khaybar berlaku tahun 7 Hijrah, setelah 7 tahun baginda hijrah ke Madinah, iaitu pada tahun tersebut baginda melancarkan peperangan daripada Madinah pergi ke Khaybar 650 km utara Madinah Munawwarah dan mendapat kemenangan. Dan kemudian dijemput makan oleh seorang perempuan Yahudi yang di mana dia telah meletakkan racun dalam hidangan tersebut, iaitu kambing yang dihidangkan, dan Rasulullah SAW pun memakannya, tapi baru makan satu suap, dan daging itu berkata-kata pada baginda, jangan makan aku kerana aku telah diracunkan. Antara yang memakan juga ialah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu juga. Jadi racun itu juga memberikan kesan kepada kesihatan bagi Nabi SAW. Ada kala yang terasa sakit dan ada kala tidak, tetapi pada akhir-akhir umur baginda memang terasa sakit sehingga Nabi merasakan macam nak putus urat antara jantungnya dengan lehernya. Ya, begitulah dia dalam keadaan baginda Nabi kita sakit sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah juga melihat sahabat-sahabat yang sedang solat dalam masjid, di mana Nabi mengangkatkan tirai daripada rumahnya, tingkap tirainya, dan kemudian melihat sahabat sedang solat dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam merasa gembira kerana sudah ada orang yang menjadi penggantinya. Itulah dia Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Ya, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, pada malam ini kita menyambung lagi di muka surat 362 dalam kita membicarakan hadis yang 371. Hadis 371 di mana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil maut wa 'indahu qadahun fihi ma'un wa huwa yudkhilu yadahu fil qadah thumma yamsahu wajhahu bil ma' thumma yaqul Allahumma 'inni 'ala munkarat aw qala 'ala sakaratil maut. Artinya, berkata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa beliau bersiap menghadapi kematian. Di sisi beliau ada bekas berisi air. Beliau memasukkan tangan ke dalam bekas air itu dan mengusap wajah beliau dengan air sambil berdoa, Ya Allah, bantulah aku menghadapi dahsyatnya kesengsaraannya kematian.
Ya, jadi muslimin rahimakumullah, Siti Aisyah nak menggambarkan beberapa perkara. Pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam sewaktu hampir waktu nak meninggal, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ada rasakan kepanasan. Memang baginda Nabi dalam keadaan demam, ya, panas, ya. Demam Nabi tu memang orang kata tak selesa. Orang sakit demam memang tak selesa, ya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam nak sejukkan tubuh badannya sedikit atau wajahnya, dan Nabi nampak satu bekas, ada macam kita kata mangkuk, ada air, Nabi celupkan tangannya. Celupkan tangannya, ambil tangannya basah tu, disapu kat muka dia sendiri. Jadi kalau sekiranya kita ambil daripada faedah di sini, memang orang yang dalam keadaan sakratul maut atau hampir pada maut, mereka dalam kepanasan. Kepanasan tu ada antara kerana sakit, kepanasan tu kerana kepanasan dalam menghadapi sakratul maut. Jadi adalah baik juga kepada orang yang berada di samping si bakal yang meninggal dunia, siapa-siapalah daripada saudara mara kita, ambilkan air, sapukan kat muka dia, ya, sebagai menyejukkan dia dan juga menyegarkan dia untuk dia dapat mengingat kembali apa yang dia nak baca dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah. Dan di sini juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggerakkan tubuh badannya, ya. Jadi Nabi sendiri yang ambil. Sebab para sahabat tidak tahu apa yang nak dilakukan, sebab ini merupakan kali pertama. Sebab Rasulullah SAW sebagai contoh. Jadi benda yang belum berlaku, maka tak dapatlah mereka nak buat sesuatu andaian. Melainkan kalau sudah Nabi SAW melakukan, maka barulah itu merupakan jadi satu sunnah dan satu pelajaran untuk umat. Ya, dari Siti Aisyah radhiyallahu anha juga nak menggambarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam waktu sakratul maut itu merasakan kesakitan, merasakan kepayahan, merasakan kesengsaraan, kedahsyatan. Sebab itulah di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma a'inni ala sakratul maut. Sakarat dalam segi bahasa iaitu kedahsyatan atau kesakitan, kepayahan. Itu arti mana sakarat. Jadi maut itu mati. Jadi apabila Rasulullah SAW berdoa, Allahumma inni ala sakaratil maut, ya Allah tolonglah aku, bantulah aku, maknanya ringankanlah atas diriku akan sakitnya sakaratul maut. Jadi kita menyoal kembali, apakah sekiranya Rasulullah SAW sebaik-baik manusia, tapi dia pula boleh jadi sakit pula waktu nak meninggal? Jadi sini ulama-ulama mengatakan, sakitnya seseorang di waktu sakratul maut bukanlah satu petanda yang buruk, dan keringanan seseorang sewaktu sakratul maut bukanlah satu-satu tanda yang baik. Pokoknya di sini, baik atau buruk itu hanya terletak di sisi Allah sahaja. Seumpama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kalaulah kita katakan mati dalam aman dan tenang itu yang adalah yang terbaik, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam lah orang yang terutama sekali untuk mendapatkannya, sebab dia adalah Habibullah. Tetapi sini tidak sedemikian. Nabi pula merasakan kesakitan. Maka kesakitan itu adalah mempunyai beberapa hikmah. Sebab kalau kita lihat daripada antara hadis-hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam menggambarkan bahawa apabila seseorang itu sakit, antaranya Allah nak ampunkan dosanya. Jadi kalaulah kita lah, ya, orang awam ni, bila kita sakit, maupun sakit itu membawa pada mati ataupun tidak, maka kita niatkan, mudah-mudahan Allah nak ampunkan aku, dosa aku banyak. Jadi dengan itu juga menjadi satu kafarah, satu penebus daripada dosa. Itu baik. Jadi bukan maknanya mati dalam kesakitan itu merupakan satu keburukan, tapi bahkan dia satu kebaikan. Dan mati dalam kesakitan itu juga merupakan satu hikmah kerana untuk mempersediakan diri kita untuk mati. Sebab bila orang tu mati dalam keadaan tenang, tak ada apa-apa, tiba-tiba dia mati. Jadi mati itu nama mati terkejut. Mati terkejut ini ada gambaran yang baik, ada mungkin tidak. Baik itu ialah dia tak ada seksa, tak ada sakit. Tapi juga merupakan satu perkara yang kerugian kerana orang itu tidak membuatkan persediaan. Jadi kalau orang itu sakit, dia dalam rasa sakit dan kemudian dia pun dah tahu nak meninggal, apa yang dia buat? Dia banyakkan zikir. Astaghfirullah, astaghfirullah.
La ilaha illallah. Jadi itu satu baik. Jadi di sini sakitnya waktu nak meninggal itu bukanlah satu perkara yang kita katakan buruk ataupun tak baik, tetapi ada hikmahnya. Jadi sebagaimana Rasulullah SAW dengan dirasa sakit itu juga dia menyadari bahawa baginda akan pulang kepada Allah Ta'ala. Begitulah dia apabila baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sakit, dan kalaulah orang-orang Nabi, para alim ulama meninggal dalam keadaan sakit, sebenarnya itu adalah tanda Allah angkatkan darjatnya. Jadi darjat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ini sewaktu dalam hidupnya itu sudah tinggi dah. Tetapi alim-alim ulama menerangkan antara hikmahnya kematian Nabi sallallahu alaihi wasallam didahului dengan sakit ialah kerana Allah nak angkatkan kepada maksimum darjat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tertinggi. Jadi kalau sekiranya kita ini beramal, amalan kita ini ada kala campur riak, ada kala merasakan diri kita paling baik dan macam-macam lah yang boleh mengurangkan pahala dan mengurangkan darjat ataupun menghilangkan kita yang pahala kita. Tetapi apabila kita sakit, sakit ini membawa kita kepada satu darjat yang tak tercapai dengan amalan kita. Amalan kita mungkin ada sekat-sekatannya seperti yang kita sebut tadi. Tetapi apabila kita sakit, Allah angkatkan darjat. Allah angkatkan darjat. Masya Allah. Jadi begitulah kalau kita berhadapan dengan orang-orang alim, alim-alim ulama dan juga kisah Nabi kita sakit waktu nak meninggal, itu bukan kerana penyiksaan, bukan kerana nak menghapuskan dosa. Nabi tak ada dosa. Sebab Nabi ini maksum, terpelihara daripada dosa. Habis kenapa dia sakit Ustaz? Kerana Allah nak angkatkan darjatnya kepada darjat yang tertinggi. Nabi sudah tinggi darjat. Sepanjang hidupnya sudah tinggi darjat. Tapi Allah nak letakkan darjat termaksimum, yang tertinggi sekali. Maka diberikanlah rasa sakit. Itu antara hikmahnya. Jadi begitulah dia tuan-tuan ya, apabila kita melihat dan mendengar kisah para alim ulama kita meninggal dalam keadaan sakit, kita husnuzan, sangka baik, Allah nak angkat darjat dia, Allah nak bersihkan dia. Jadi apabila dia balik kepada Allah, dia tak ada lagi dosa. Begitu juga kita pun, ya, kalau ada saudara mara kita atau diri kita sendiri pun, ya, kalau sakit, ya, Allah Ta'ala nak ampunkan dosa aku. Tapi jangan kita rasalah Allah nak angkat darjat. Itu angkat darjat tu bagi orang-orang yang ahli ibadat, yang orang yang taat, para alim ulama. Kita ni siapalah kita kan. Jadi kita kena ada sifat tawaduk. Jangan kita kata, oh tak apa, Allah nak angkat darjat aku. Tidak. Allah nak ampunkan aku. Aku ni banyak dosa. Allah nak berikan aku kebersihan, kesucian daripada dosa-dosa aku. Itulah Allah bagi aku sakit. Itulah untuk diri kita. Lagi kita pula menghadap pada orang, kita boleh anggapkan itu Allah nak angkatkan darjat dia. Allah nak ampunkan dosa dia dan Allah nak angkatkan darjat dia. Ya, jadi di sini Rasulullah SAW bila baginda tu sakit dengan keadaan dia mati tu dalam keadaan sakit, Nabi SAW berdoa, Allahumma inni ala sakaratil maut. Allah dalam hadis yang lain pula Nabi mengatakan, Allahumma khaffif aliyya fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankanlah aku di dalam menghadapi sakaratul maut, maknanya kesakitan mati. Sakarat kita dah sebutkan kesakitan, kedahsyatan, ya, kesusahan mati. Maka dalam perkara ini ada beberapa riwayat hadis yang berlaku sewaktu baginda menghadapi sakaratul maut itu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengantarkan malaikat Jibril di mana malaikat Jibril alaihissalam, beliau ini sewaktu sebelum Nabi SAW dalam nak menghadapi maut itu, maka malaikat Jibril datang berjumpa pada Nabi SAW dan memberitahu pada Nabi kita SAW, ya Rasulullah, engkau diberi pilihan untuk engkau bersama-sama dengan umatmu, mana panjang umur lagi, ataupun engkau berkembali kepada Allah SWT. Kemudian Nabi SAW memilih untuk kembali kepada Allah. Ar-Rafiqul A'la, teman yang tertinggi, iaitu Allah SWT. Dan demikianlah juga pada saat tersebut juga Nabi SAW apabila dalam keadaan sakaratul maut itu, yang hampir pada sakaratul maut, sebelum lagi dicabut nyawanya, maka Allah SWT mengutuskan, iaitu
malaikat maut. Malaikat maut tu nama dia Israel, kita tahu. Jadi dia ada di depan pintu, kemudian dia minta izin masuk, dan Jibril pun berkata, ya Rasulullah, malaikat Israel minta izin untuk masuk. Maka malaikat maut pun diizinkan masuk. Kemudian malaikat maut pun berkata, ya Rasulullah, aku diutus oleh Allah untuk mengambil nyawamu. Kalau engkau nak, aku ambil nyawa engkau. Kalau kau tidak, aku akan tinggalkan. Maknanya Nabi pun diberi pilihan antara nak mati ataupun tidak. Subhanallah. Dan Jibril mengatakan pada Nabi, sesungguhnya malaikat maut tidak minta izin pada sesiapa sebelum kau, dan tidak akan minta izin kepada sesiapa selepas engkau. Maknanya Nabi the only one sahaja yang malaikat maut minta izin untuk mengambil nyawa. Subhanallah. Nabi-nabi lain juga tidak diminta izin untuk mengambil nyawa. Hanya Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengizinkan, dan Nabi memilih untuk kembali kepada Allah. Ar-Rafiqul A'la. Ar-Rafiqul A'la. Itulah perkataan terakhir sekali yang keluar pada Nabi, lidah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kemudian apabila Nabi melahirkan Ar-Rafiqul A'la yang terakhir di lidahnya, maka kita pun bertanya, ya Ustaz, habis Nabi tak mengucap ke di akhir umurnya? Ucapan la ilaha illallah itu memang ada kelebihannya. Itu memang adalah hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyebutkan, man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang penghabisan perkataan dia tu la ilaha illallah, masuk syurga. Itu memang ada hadisnya. Habis di sini Nabi tak ucap la ilaha illallah. Jawapannya, iman tu bukan kat lidah semata-mata. Bahkan iman itu terletak di dalam hati. Andai kata orang tu kalau mengucap hati tak ada, tak sama, tidak juga diterima. Tapi sudah tentunya lah kita orang Islam, semua memang sudah beriman. Jadi ucapan la ilaha illallah di lidah tu sebagai untuk konfirmasi yang kita ni beriman. Dan itulah janji Nabi, siapa yang penghabisan dia la ilaha illallah masuk syurga. Tapi baginda Nabi SAW tidak mengucap la ilaha illallah, Nabi ucapkan Rafiqul A'la, teman yang tertinggi. Maka alim-alim ulama menjawab bahawa keimanan yang sejati, yang sebenarnya, yang diambil ukuran ialah apa yang dalam hati. Walaupun orang itu bukan mengucap la ilaha illallah, tapi dia mengucapkan perkataan yang menggambarkan hatinya beriman pada Allah. Seumpama Ar-Rafiqul A'la. Apa makna Ar-Rafiqul A'la? Walaupun ada beberapa terjemahan yang lain, tapi antara terjemahan ulama mengatakan Ar-Rafiq itu teman, A'la itu yang tertinggi. Siapa dia teman tertinggi? Iaitu Allah SWT. Jadi dia menggambarkan akan teman, iaitu menggambarkan Allah. Jadi di sini juga kita kalau seseorang tu mati, dia tak dapat sebut kalimah la ilaha illallah dengan sempurna. Dapat sebut nama Allah pun cukup. Jadi andai kata kalau anda menghadapi orang yang sedang sakratul maut dan dia nak mengucap la ilaha illallah, payah sikit kerana nafas dia pun pendek. Lidah dia pun dah menjadi dah termasuk ke dalam. Jadi dia boleh sebut Allah. Allah. Cukuplah tu. Allah tu menggambarkan Tuhan. Dan kalau dia nak menyebut Allah dengan lidah pun susah, dalam hati saja. Mak, sebut Allah dalam hati mak ya. Kita pesan pada ibu kita yang menghadapi sakratul maut. Dia pun sebut dalam hati Allah. Allah. Cukup. Kalau perkataan Allah tu pun susah, maka dia sebutlah. Dia sebut hu. Sebab hu tu makna dia. Dia tu balik pada Allah. Macam kita baca dalam Quran, la ilaha illahu, tiada Tuhan melainkan dia. Hu tu balik pada Allah. Sebab tu juga ada zikir pada setengah bahagian ahli tariqah yang menyebutkan hu. Apa tu hu? Hu tu dia. Dia tu siapa? Allah. Jadi begitulah dia tuan-tuan ya. Ataupun seseorang menyebut Ar-Rahman, atau seorang sebut Ar-Rahim, ataupun apa-apa lagi nama Allah. Pokoknya sini sebenarnya lidah tu hanya menggambarkan sahaja akan ketuhanan Allah, tapi hati tu yang menetapkan, iaitu tiada Tuhan melainkan Allah. Allah. Itulah dia tuan-tuan. Dan di sini juga kita dapat melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis, banyak beberapa riwayat tentang kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat lain pula menyebutkan sewaktu Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berada dalam rumah Sayyidatina Aisyah, dalam pelajaran yang lepas kita dah sebut Nabi bersandar kepada dadanya Sayyidatina Aisyah.
Ada hadis juga Nabi sedang berbaring atas riba yang Sayyidatina Aisyah. Ini merupakan satu di antara kemuliaannya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Nabi habis nyawanya di pangkuan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Itulah dia tuan-tuan ya. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam waktu sedang berbaring itu, maka ada orang ketuk pintu di rumahnya. Jadi kemudian Nabi suruh Siti Fatimah pergi menghadap pada orang yang ketuk pintu itu. Kemudian Siti Fatimah kata, ayah anda tengah sakit, tak menerima tetamu. Maka Siti Fatimah pun masuk ke dalam. Maka Nabi pun bertanya, siapa itu ya Fatimah? Maka Fatimah pun menjawab, seorang yang tak pernah dikenali, yang berpakaian putih, yang sempurna, wajah yang bercahaya. Nabi SAW kata, ya Fatimah, itulah dia orang yang memisahkan antara kekasih dari kekasihnya. Itulah orang yang memisahkan seseorang daripada kelazatan dunia. Itulah dia malaikat maut. Izinkanlah dia masuk. Fatimah pun sudah rasa kesedihan dengan adanya kedatangan malaikat maut. Maka dibuka pintu, disilakan malaikat maut pun masuk. Maka begitulah malaikat maut pun minta izin pada Rasulullah SAW. Wah, apakah Rasulullah nak dibiarkan terus dengan keluarganya atau dengan umatnya, ataupun nak dijemput kembali kepada Allah. Malaikat Jibril AS pun berkata kepada Nabi, ya Rasulullah, Allah rindu untuk bertemu dengan kau. Maka Nabi SAW kata, baiklah, aku pun rindu nak bertemu dengan Allah. Ar-Rafiqul A'la. Memang Nabi SAW sayang pada umatnya, tetapi yang terlebih Nabi sayang ialah Allah. Kerana dialah Tuhan, dialah kekasih dia. Ke Allah, Nabi adalah kekasih Allah, Allah adalah kekasih Nabi. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Dan itulah juga kekasih kita. Kita umatnya beriman bahawa kita kasih lebih kepada Allah dan Rasul lebih dari segala-galanya. Allahu Akbar. Maka begitulah malaikat maut pun mengambil nyawa Nabi SAW mula pada hujung kaki. Hujung kaki ditarik rohnya Nabi SAW. Ditarik roh Nabi SAW, Nabi sudah merasa kesakitan. Ya, dari roh yang dari ujung kaki sampai ke lutut, kemudian sampai ke peha, kemudian sampai ke punggung, kemudian sampai ke dada. Dada Nabi SAW terasa tercuap-cuap. Dan Nabi merasakan kesakitan. Itu yang Nabi berdoa, Allahumma inni ala sakratil maut. Ya Allah, bantulah aku atas sakitnya maut ini. Maka setelah Nabi berdoa dengan beberapa kali kata-kata tersebut, turun satu malaikat lagi daripada sisi Allah Ta'ala. Dan malaikat itu berkata, ya Rasulullah, sesungguhnya Allah As-Salam yukri'u alaika salam, mengucapkan salam atasmu. Allah yang bernama As-Salam. As-Salam itu sejahtera. Mengucapkan salam atasmu, mengucapkan sejahtera atas engkau ya Rasulullah. Sesungguhnya sakit yang kau deritai sekarang ini, yang Nabi rasa sakit sekarang ini, adalah sangat-sangat kurang, 70 kali ganda kurang daripada sakit yang dirasakan oleh umatmu. Gambarkan tuan-tuan. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ni dalam sakaratul maut ni sakit. Sampai Nabi sampai mengeluh, sampai Nabi kata, ya Allah, ringankanlah sakit aku ini. Tapi dalam masa yang sama, sakit Nabi itu adalah 70 kali lebih rendah daripada sakitnya umat yang biasa. Jadi Nabi sudah tergambar, ya Allah, kalau ini sakit aku tak dapat aku tahan, bagaimana umat aku yang akan lagi lebih rasa lebih sakit lagi. Maka Nabi pun berdoa, Allahumma khaffif ala ummati, Allahumma thaqil aliyya wa khaffif ala ummati. Ya Allah, biarlah kumpulkan semua sakit sakaratul maut umat aku atas aku, dan ringankanlah umat aku akan menghadapi sakaratul mautnya. Subhanallah. Sedangkan Nabi rasa sakit pun dan Nabi mengeluh, Nabi memohon pada Allah bantuan. Bukan mengeluh tu Nabi mana yang merasa kita kata komplain ataupun marah, tidak. Maksudnya Nabi memohon bantuan daripada Allah. Tapi ini pula sekarang sudah terbalik. Nabi minta, ya Allah, biarlah semua sakit sakaratul maut umat aku ini, biarlah aku seorang yang tanggung, dan ringankanlah sakaratul maut atas umatku. Allahu Akbar. Ini tak berlaku daripada siapa pun Nabi, tuan-tuan dan puan-puan. Hatta ibu ayah kita pun tak akan sanggup. Ada tak ibu ayah kita atau suami atau isteri kita, ya Allah,
biarlah sakit sakratul maut isteri aku tu aku tanggung, biarlah sakit anak aku ni sakratul maut aku tanggung. Tak ada siapa pun buat macam tu. Tapi hanya satu manusia saja yang buat. Itulah dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Gambarkan bagaimana sayangnya Nabi kepada kita, tuan-tuan. Jadi begitulah dia, tuan-tuan dan puan-puan. Sakit sakratul maut ini pernah digambarkan oleh Nabi Allah Musa alaihissalam. Nabi Allah Musa alaihissalam setelah dikembali pada Allah, maka ada orang bermimpi dan bertanya, "Ya Musa, macam mana kau rasakan sakit kau waktu sakratul maut?" Maka Nabi Musa berikan gambaran sakitnya aku. Maknanya Nabi Musa sendiri waktu sakratul maut, maknanya sewaktu dicabut nyawa itu, sepertilah kulit yang disoyat daripada badannya haiwan yang dikorban. Maknanya kalau kita ambil binatang korban, ya, kalau sekiranya dia belum mati lagi, kita ambil kulit, kita rentap, zup, kita koyakkan dia. Apa rasa sakitnya? Itulah sakit yang dirasakan oleh Nabi Musa AS. Subhanallah. Itulah dia, tuan-tuan dan puan-puan, bukannya mudah. Memang sakratul maut ini adalah rasa sakit. Jadi begitulah dia, kita pun. Tapi tak menjadi salah, kita minta Allah ringankan. Kita pun tak maulah nak sakit-sakit, kita pun takut. Sebab tu antara doa yang diajarkan Nabi SAW, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankanlah ke atas kami akan sakratul maut. Allahumma inna nas'aluka taubata qabla al-maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, kami mohon taubat nasuha sebelum mati. Wa rahmatan 'indal maut, dan rahmat-Mu ya Allah ketika kami mati. Wa maghfiratan ba'dal maut, dan keampunan-Mu ya Allah setelah kami mati. Allahumma hawwin alaina fi sakaratul maut. Ya Allah, ringankanlah kami menghadapi sakratul maut dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Jadi itulah dia, tuan-tuan. Dan Allah SWT memberikan sakit yang kepada Nabi kita, atau Nabi Musa atau sebagainya. Ini juga sebagai Allah nak angkatkan maksimum darjatnya Nabi-Nabi itu kepada darjat yang paling sempurna sekali. Tapi tak ada siapalah yang melebihi darjat Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitulah dia, tuan-tuan dan puan-puan, ya. Sebab itulah dalam hadis yang berikutnya, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, la aghbitu, di hadis yang 372, la aghbitu ahadan bihawni mautin ba'da allazi ra'aitu min syiddati mauti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Artinya, aku tidak cemburu melihat seseorang menghadapi kematian dengan ringan selepas aku melihat dahsyatnya kematian Rasulullah SAW. Maknanya aku tak cemburu. Tak cemburu tu tak terasa teringin lah. Tak ada terasa nakkan seperti itu. Cemburu pada apa? Cemburu kepada kalau kita melihat orang yang mati dengan sakratul maut yang ringan. Dia ni matinya senang ya. Ya, alangkah baiknya kalau aku dapatnya. Tak cemburu. Maksud tak cemburu, tak ada terasa pun teringin ke situ. Apa maksudnya? Selepas apa? Selepas aku melihat bagaimana susahnya Nabi SAW, sakitnya Nabi SAW, dahsyatnya sakratul maut Nabi SAW. Jadi kalau orang yang semulia-mulia manusia pun merasai kesakitan, siapalah aku ini pula? Jadi kalau aku ni kena sakit dalam sakratul maut, itu dah memang sesuai dengan aku ni sebagai hamba manusia yang biasa. Ini kan kekasih Allah pun rasakan kesakitan yang dahsyat dalam sakratul maut. Jadi kalau kita nampak ada orang yang mati dalam keadaan senang, aku tak cemburulah. Tak ada rasa, macam ni aku nak macam ni, tak adalah. Tapi kalau Allah bagi itu yang terbaik. Maksud di sini Siti Aisyah nak katakan bahawa mati dalam sakit bukanlah satu kecelakaan. Mati di dalam senang, dalam baik bukanlah satu kemuliaan. Tidak, itu tak menggambarkan satu kemuliaan. Tetapi kemuliaan dan kecelakaan itu adalah di sisi Allah. Maknanya kalau orang itu memang orang yang jahat, yang maksiat, tapi matinya mudah, jangan kita anggap itu satu kemuliaan untuk dia. Itu terserah pada Allah. Kita pun tak katalah dia itu jahat, tapi itu serah pada Allah. Sebab azab yang menantikan orang yang derhaka pada Allah itu memang sudah lebih dahsyat lagi. Manakala pula orang yang dalam keadaan mati dan sakit ini,
dia orang baik ustaz, dia tu ahli ibadat, habis mati macam ini. Ya, ke Allah nak angkatkan darjat dia. Sebab Allah nak siapkan dia tempatnya lebih baik lagi, itu syurga. Jadi apabila dia mati dalam keadaan sakit, susah dan merana, kemudian lepas itu mati, jadi dosa dia semua sudah diampunkan Allah, darjatnya sudah diangkat tinggi oleh Allah, kemudian dia balik pada Allah suci bersih seperti anak yang baru dilahirkan. Alangkah baiknya seperti itu. Sudah tentulah baik. Kalau kita sedang dalam dunia, tapi susah ke akhirat buat apa? Tapi kita susah dalam dunia, tapi senang akhirat, itu yang terlebih baik. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itulah lebih baik bagi kamu daripada hidup yang awalnya dunia ini. Ya, jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah ya. Kalau kita mengambil ringkasan daripada apa yang telah kita dengarkan tadi, daripada kewafatan, saat wafatnya bagi Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka selesai daripada membicarakan tentang saat wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka masuk kita hadis yang 373 di muka surat 364 ya. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha sekali lagi pula ya. Apa kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha? Lama qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhtalafu fi dafnihi. Faqala Abu Bakr sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syai'an ma nasituhu. قال ما قبض الله نبيا إلا في الموضع الذي يحب أن يدفن فيه idfinu fihi fi mawdi'i firashi. Artinya, semasa Rasulullah SAW dicabut nyawa, para sahabat berselisih pendapat mengenai pengubimian ya. Kebumian lah ya. Beliau di mana nak dikebumikan ya. Pengubimian ya. Akhirnya Abu Bakar radhiyallahu berkata, aku pernah mendengar Rasulullah SAW berkata, Allah tidak mencabut nyawa seorang Nabi kecuali di tempat yang beliau sukai sebagai tempat dikuburkan. Oleh itu, kuburkanlah Rasulullah SAW di tempat letaknya alas tidur beliau. Jadi di sini setelah wafat Nabi SAW, Nabi telah kembali pada Allah. Roh Nabi telah dibawa oleh malaikat maut dan Jibril, Mikail, Israfil kepada sisi Allah. Nah, sekarang jasad Nabi SAW di mana nak dikebumikan. Jadi dalam nak membicarakan di mana nak kebumikan, ada beberapa perselisihan pendapat antara sahabat-sahabat. Ada yang mengatakan dikebumikan di perkuburan Baqi', kerana di sana semua sahabat-sahabat Nabi dikuburkan dan dengan itu dapat Nabi bersama-sama dengan para sahabat. Ada juga yang mensyorkan supaya dikebumikan dalam Masjid An-Nabawi. Karena itulah Masjid Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ada pula yang mensyorkan supaya dikembalikan ke kota Mekah kerana itulah tempat lahirnya Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam keadaan beberapa pandangan yang berbeza ini, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an memberitahu kepada mereka satu perkara yang mereka belum dengar lagi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ini merupakan kelebihan Sayyidina Abu Bakar. Kerana Sayyidina Abu Bakar ni sahabat qarib. Sahabat yang paling Nabi sayang sekali. Daripada semua sahabat yang paling Nabi sayang adalah Sayyidina Abu Bakar. Dan sudah setentunya lah Sayyidina Abu Bakar mempunyai beberapa kelebihan yang tak dimiliki oleh sahabat yang lain. Antara kelebihan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu ialah beliau juga menghafaz beberapa hadis-hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak diketahui oleh sahabat-sahabat yang lain. Kenapa Ustaz? Sebab dia rapat dengan Nabi. Dan Nabi pun menyampaikan pada dia beberapa perkara yang kemungkinan tak kesempatan untuk sampaikan kepada yang lain. Jadi antara yang Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu pernah dengar pada Nabi yang lain orang tak pernah dengar, inilah dia. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu mengatakan bahawa tidaklah Allah tidak mencabut nyawa seseorang Nabi melainkan kerana Allah suka bahawa Nabi itu yang dimatikan ditanam di tempat mana yang dia meninggal. Jadi dengan itu, wahai kaum muslimin, tanamlah Nabi di dalam tempat pembaringan Nabi SAW. Nabi meninggal kat tempat baringan Nabi. Tempat baringan Nabi itu dalam bilik Siti Aisyah radhiyallahu anha. Bagaimana kita dah dengarkan tadi. Iaitu Siti Aisyah duduk di atas tempat pembaringan Nabi. Nabi berada kepalanya letak di dada Siti Aisyah ataupun di atas riba Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Jadi dengan itu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu memberitahu pada para sahabat, maka
Allah tidak mencabut nyawa seseorang Nabi, melainkan Allah suka Nabi itu ditanamkan di tempat mana yang dia dicabut nyawa. Jadi dengan itu dikorekkanlah tempat pembaringan Nabi dalam bilik Siti Aisyah, dikorek dan dijadikan tempat kubur Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Itulah dia tuan-tuan. Jadi kalau kita lihat pada hari ini, makam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebenarnya ialah dalam kamar bilik tidurnya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi itulah dia kamar tidurnya Nabi kita dengan isterinya, dan itulah dia sekarang yang sudah kita katakan, habis Ustaz, dia ni dalam masjid macam mana? Sebenarnya asalnya dia bukan dalam masjid. Sebagaimana kita tahu tu rumah Siti Aisyah. Jadi rumah Siti Aisyah dengan rumah Nabi ini melekat satu dinding dengan Nabi. Rumah Masjid Nabawi. Tapi apabila rumah ini nak dimasukkan dalam kawasan masjid, jadi bumbung masjid tu dilebarkan sampai ke hujung. Jadi rumah itu diberikan, kita katakan, tembok supaya tak menjadi masuk ke dalam bahagian masjid. Ya, tuan-tuan di sendiri dah pernah pergi ke Masjid Nabawi dan tuan-tuan tahu bahawa makam Nabi itu di dalam dinding ya. Dibuatkan tembok, jadi dia dianggap sebagai satu portion, satu bahagian yang tak termasuk dalam masjid. Jadi dia bukan masuk dalam masjid, walaupun di bawah satu bumbung masjid. Ustaz, boleh ke macam tu? Kalau kita lihat di dalam masjid-masjid kita hari ini pun sama juga ya. Kalau kita lihat ada setengah masjid bumbungnya meratai seluruh kawasan masjid, tapi di bawah bumbung tu ada yang nama kawasan iktikaf, ada yang namanya toilet. Toilet buang air ni. Tapi bawah satu bumbung. Dan ada yang namanya pejabat, ada dewan serbaguna, yang di mana perempuan haid pun boleh duduk. Jadi itu tak menjadi masalah. Kenapa? Kerana yang dikira, yang diiktibarkan masjid, itulah masjid. Yang tak diiktibar tu apa? Yang diambil kira sebagai masjid, itu masjid. Yang tak diambil kira sebagai bukan masjid, itu bukan masjid. Jadi rumah Nabi itu bukan masjid. Jadi dia tak masuk dalam dalam hukum yang Nabi kata jangan jadikan kubur aku sebagai masjid. Itu tidak ya. Jadi kita umat Ahlus Sunnah Jemaah, kita tak menjadikan kubur Nabi sebagai masjid. Tapi dia adalah tersendiri walaupun dia satu bumbung dengan dalam Masjid An-Nabawi. Alhamdulillah, perkara ini sudah diketahui oleh ulama-ulama kita yang terdahulu lebih awal lagi daripada kita. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan, Rasulullah SAW dimakamkan di tempat mana yang Nabi SAW wafat. Yang itulah dia yang telah disebutkan oleh Sayyidina Abu Bakar. Sebenarnya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu mempunyai banyak lagi beberapa hadis yang di mana tak pernah didengari oleh orang melainkan Sayyidina Abu Bakar saja. Ya, ada dalam kitab yang lain ada sebutkan beberapa hadis lagi, tapi kita tidaklah memasuki dalam perbincangan tersebut. Memadai kita apa yang telah kita sebutkan tadi ya. Maka masuklah kita hadis yang 374. Hadis Ibnu Abbas dan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, wallahu a'lam ya. Ini kisahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan di mana setelah wafat kemudian datanglah Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu ya, untuk mengkucuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu ada beberapa penerangan yang panjang sikit. Jadi dengan itu kita berhenti sampai situ sajalah ya. Ya, wallahu alam, kita masih itulah insya-Allah ya. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, itu sajalah untuk kita pada malam ini ya. Maaf sajalah dalam penyampaian saya mungkin tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua daripada Allah. Mudah-mudahan dengan apa yang kita dengarkan tadi bertambah lagi kasih sayang kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, kami mohon padamu dengan berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanamkanlah kasih sayang kami pada Nabi kami ya Allah. Sungguh kami kasih dan rindu pada Nabi kami. Nabi kami telah banyak berjuang dan bersusah bahkan sanggup menanggung kesakitan kami di ambang sakaratul maut. Biarlah diri dia sahaja yang menanggung kesakitan. Ya Allah, sungguh mulianya Nabi kami ini ya Allah. Kami tak mampu membalas jasanya ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah, temukanlah kami dengan Nabi kami sallallahu alaihi wasallam. Dapatlah kami minum daripada kolam Nabi kami di yaumul mahsyar kelak. Ya Allah, terimalah doa kami, kabulkanlah permohonan kami, sembuhkanlah penyakit-penyakit kami,
dan penyakit saudara-saudara kami yang sedang sakit. Ya Allah, Kau berikan kami kelepasan daripada segala musibah, balak dan bencana yang kami hadapi saat ini. Kami mohon padamu, Ya Allah, keringankanlah musibah yang melanda di negara jiran kami, maupun di Malaysia, maupun di Indonesia, maupun dengan banjir, ataupun dengan COVID, ataupun dengan gempa bumi dan sebagainya. Ya Allah, terimalah doa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Baiklah tuan-tuan, sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita malam ini merupakan daripada sisi dakwah Masjid Sultan, dan tuan-tuan berdermalah kepada pihak masjid dengan nombor akaun yang ada di depan kita. Mudah-mudahan menjadi amal kita di sisi Allah. Sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.